natin na naik na naik ketapi kita mo kita deka tese ketapi pase mas Okay, ni suasana stesen kereta api Pasir Mas. Okay, hari ni saya bawa saya punya wife and kids and my mother also together. Ni mak saya nak naik kereta api dengan anak-anak ni. Okay. Wah. Kita ronda dulu. Dah lama hampir setahun orang kata hampir setahun tak naik kereta api. Pengalaman yang paling baik adalah tahun 2019 2019 ke 2018 tak silap aku. 27 jam Pasir Mas KL. So ada gerai air, kita cari air dulu sekejap. I'm falling, tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Stesen kereta api Pasir Mas ni kita boleh rayaknya mak nak rayak ni boleh ambil Grab sekali eh. Grab pun ada, nak dapatkan Grab pun boleh. Orang kata tak ketinggalan lah. Lepas tu dengan gerai dia pun ada berlaku. Gerai buka sejak awal pagi. Untuk makan pun ada. So orang kata komplit semua. Suruh nak makan roti canai. Kalau nak makan kereta cana, gerai bawah tu, jujur tu, ada kedai makan juga. Dan datang ni pun, datang stesen kereta api pun ada kedai makan juga. Tak rugi dia. Ni, ambo nak round dulu, anak-anak nak beli cok kedih, nak bergapur dah. Aduh, macam-macam dah, terpening dah. PA dah. Okay. Dah ni 10.24 orang kau ramah dah. Dia nak beli tiket jujur. Tiket dah naik kita pun. Okay. Kakak jangan dah. Kita api dah nampak. Kereta api dah nak sampai. See the faces, the happy face, all the here peoples here. Wajah-wajah gembira nak naik kereta api, nak pergi Dabong. So I can see my little daughter here. Tak sabar tengok kereta api tu ha. Kakak. Okay, kereta api tu. Kereta api dah nak sampai dah. Okay, kereta api nak masuk landasan dah. Okay.
naik the nak letak dulu. Okey. Wah, nenek naik dah, anak ayah naik dah. Jomel ni tempat dalam je. Jomel lah tempat dalam je ni. Iya. Duduk lah. Air duduk depan ni tak apa. Oh, rabuk duduk korang ni pening. Air nak tengok sekejap lagi. Sejuk. Ah, sudah dia sejuk. Ibadah angin. Iya. Ha, nenek. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Tapi dah bergerak. Ayah, ya. Ha? Tapi undur dulu. Oh, undur dulu kakak. Kereta api undur dulu. Kereta api undur kakak. Kereta api undur lah kakak. Ha. Alamak. Kereta. Kereta api undur deh. Kamu tengok mana tak kakak ni? Kereta api reverse dulu. Anak-anak kata kereta api reverse, kereta api undur tak berhenti. Dia kata undur je. Ya. Ha. Apa yang Facebook buat dekat kereta? Macam mana dia nak gerak pada sana ya? Ha? Kenapa dia nak gerak pada sana? Gerak ke mana? Gerak ke sana. Dia tak gerak depan dia. Dia undur je ni kereta ni. Ha. Dia tak apa kereta ayah. Kereta ayah boleh undur boleh depan. Nanti boleh tengok rumah. Nanti boleh tengok rumah. Eh, nanti nampak rumah nenek. Okey. Anak-anak nak tengok rumah. Sekejap lagi nampak rumah nenek. Nanti tengok tu. Sekejap lagi nampak rumah nenek. Nak sampai dah rumah kakak. Mana kakak rumah? Tu. Tu rumah nenek tu. Kita duduk di kantin dia. Okay, ni stesen kereta api Tanah Merah. Okay, ni suasana dia punya kafe dekat dalam train. Okay, kita tengok. Dia punya kafe yang main Lekon. Oh, sejuk. Thank you.
sana. Oh, ngantuk sih. Nah, kita nih. Oh, udah nunggu pukul 1 nih. Oh, boy. Paloh, paloh. Dulu apa pun duduk sini ya. Hidup kakak-kakak ni. Tengok ni. Dia suka boleh nak kereta api galak. Nenek sejuk, wanik sejuk. Ha. Pakak sejuk dah belakang. Ha. Aircon dia kuat. Sedih dia, tak ada sejuk. Mana ada habis dah. Tempatnya. Ha. Saya kongsi dengan nenek. Eh? Oh, dulu tu ikat lah. Weh, tolok. Rabuk pun kayu. Ingat? Dah tak cukup cari habis. Kesik. Ya. Tak kita tak ada. Tak ada duit tak sama je. Kita tunggu lewat dah. Ni ya. Ya. Balik. Ya. Aduh. Ba, ada mungkin toy, mana kali dah. Lalu. My boy sleeping already. Aduh. Ah, kakak. Alah-alah galak lah budak tu. Ha, kakak. Tapi kau dia orang kajuk. Jangan buat gitu kan, adik.
Oke, kita apa dong? Kita sing double. Dah sampai dekat Tasing Dabo. Okey, kita dah sampai Tasing Dabo ni, nak tunjuk dulu paras banjir tahun 1967. Okey. Tu penanda dia, maknanya dulu. Okay, we on the way back. Okay, nak balik dah. Kita nak balik ni pukul 2:54. Jangan ni pulang. Okay. Mostly penuh dengan budak-budak sekolah. Kita crowded dengan budak-budak sekolah. Time balik sekolah dah pukul 3:02 lebih dulu budak-budak sekolah balik. So, boleh tengok. Okay, that's all. Apa tunggu pun? Nak situ. Oh. Dia jauh. Anta tengok jujur orang mutu. Yalah, dah ambil gitu pun. Ah, kali lagi lah tu. Okay, on the way balik Pasir Mas. Kita balik Pasir Mas. Untung. Tengok view.